apa-apa. Jadi edit dia sih tanpa. Mana tanpa itu kan polian gitu. Mana kor? Mana edit dia sih? Mana tanding ya? Tuh tanding mana udah pati polisi main sama. Jadi jadi. ठीक है? एक कोनर का साइज भी बस. कौन तक हमें लगा दे वो ना. इतना ले. हां? तो अच्छा सबाय तांदिगे कर चाचा. ये तीन क्या? और बाद के तीन. তাহলে ছোটা হয়ে গেল ¡Gracias!